Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kasih sayang dari Tok Abah. Sebagaimana yang semua maklum, sepanjang minggu ini semua bentuk pemberitaan tertumpu kepada pilihan raya negeri Johor. PRN negeri Johor ini sebagaimana yang kita maklum terpaksa diadakan kerana kerajaan UMNO Barisan Nasional membuat keputusan untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Johor, kononnya atas nama mahu mendapat mandat yang lebih jelas bagi memimpin kerajaan negeri. Jadi apa keperluannya untuk pilihan raya ini diadakan? Lebih-lebih lagi apabila kenyataan daripada Menteri Besar itu menyebutkan bahawa beliau tidak mahu memimpin sebuah kerajaan yang terpaksa bergantung kepada ihsan pembangkang. Apakah UMNO dan Barisan Nasional tidak percaya kepada sistem demokrasi berparlimen yang mengambil prinsip demokratif participation yang bersifat perwakilan supaya check and balance itu boleh berlaku dalam urus takbir dan tata kelola? Apakah UMNO dan Barisan Nasional masih lagi terperangkap dengan kepompong bahawa mereka perlu ada ultimate power untuk memerintah? Bagi Tok Abah, ini suatu pengkhianatan kepada rakyat kerana rakyat tidak mendambakan pilihan raya ini. Apatah lagi teman-teman yang ada dalam Pakatan Harapan telah memberikan pernyataan mereka untuk tidak mengganggu-gugat pentadbiran ini dengan memberikan dukungan supaya kerajaan ini boleh berjalan. Cuma proses check and balance itu kena terus berlaku kerana itu semangat demokrasi yang kita dukung. Malangnya, bila pilihan raya ini terpaksa diadakan, yang akan menerima kesan dan akibatnya ialah rakyat yang masih lagi belum bangkit dengan derita pandemik COVID-19, banjir, termasuk banjir balak dan penyalahgunaan kuasa, rasuah yang berlaku secara sistemik dalam negara ini seperti mana yang diungkapkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Maka bagi Tok Abah, oleh kerana pilihan raya ini terpaksa diadakan dengan belanja besar sekali lagi, 150 juta, PRN ini akan menjadi satu medan yang sangat penting bagi setiap warga Johor, bangsa Johor yang layak untuk mengundi, khususnya mereka yang telah didaftarkan melalui proses auto-registration Undi 18. 750 ribu warga Johor yang berdaftar sebagai pengundi baru, 150 ribu anak muda yang berumur 18-19 tahun yang layak mengundi buat kali pertamanya, seharusnya menggunakan peluang pilihan raya ini untuk menunjukkan bahawa rakyat mempunyai kuasa yang akan menentukan bahawa menolak kezaliman, menolak mereka yang terlibat dengan korupsi, penyalahgunaan kuasa daripada terus mentadbir dan memerintah sama ada di peringkat negeri atau di peringkat nasional. UMNO Barisan Nasional nampaknya masih terperangkap dengan kepompong pemikiran politik lama bahawa mereka perlukan mandat besar yang sebenarnya adalah ilusi politik setelah berlakunya pilihan raya yang pilihan raya umum yang ke-14 lalu, di mana mereka telah tumbang di peringkat nasional. Kerana itu bagi Tok Abah, sekali lagi seruan Tok Abah ialah kepada semua pengundi-pengundi di negeri Johor. Ya, ingat ya, pilihan raya ini akan menentukan nasib saudara-saudari untuk 5 tahun yang akan datang. Sekiranya saudara-saudari tidak keluar
untuk mengundi, menunaikan tanggungjawab saudara sebagai pengundi, yang akhirnya menjadi mangsa ialah rakyat yang masih terus terbeban dengan kesusahan, dengan derita dan akibat daripada penyalahgunaan kuasa dan korupsi yang berterusan. Maka kerana itu, PRN Johor bukan hanya sekadar menentukan siapa yang akan menjadi kerajaan di negeri Johor, tetapi ia akan menjadi penanda aras untuk membolehkan rakyat di seluruh negara membuka mata bahawa UMNO dan Barisan Nasional ini sebenarnya masih lagi gila dengan kedudukan kuasa yang ultimate, supaya mereka boleh terus rakus menjalankan segala penyelewengan salah urus yang sedang berlaku sekarang ini. Semua ini menyebabkan rakyat terus terhimpit dalam derita akibat daripada kegagalan kerajaan UMNO Barisan Nasional yang ada sekarang. Mudah-mudahan warga negeri Johor, bangsa Johor mempunyai wisdom, kebijaksanaan untuk memastikan PRN negeri Johor ini memberikan suatu pengajaran kepada semua pimpinan politik bahawa rakyat itu punya kuasa, maruah, harga yang tinggi untuk menentukan masa depan mereka. Kuasa rakyat, kuasa keramat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.